KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar penonton-penonton sekalian? Apa khabar murid-murid sekalian? Ah, ha, kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak. Hmm, mesti murid-murid di rumah ini, anak-anak yang baik aa, ataupun aa, seorang yang suka tolong mak ayah kan. Nah, dalam subjek ini kita akan belajar perkara-perkara tersebut. Anda mesti nak tahu dengan siapa kita belajar pada hari ini. Tapi sebelum tu kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa pakai cecair pembasmi kuman sebelum kita buat apa-apa saja aktiviti. Jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. Assalamualaikum cikgu Syahida. Apa Wah, khabar baik. cikgu? Khabar baik. Assalamualaikum warahmatullahi uh, wabarakatuh. Okey cikgu. Ah hmm. uh, subjek kita hari ini ah uh, perikan asuhan uh, awal kanak-kanak ni cikgu. Hmm. Uh, jadi uh, cikgu nak saya nak tanya cikgu eh. Yeah. Cikgu uh, dah ada berapa orang anak? empat orang. Empat orang anak cikgu yeah, eh? Yeah. Oh, jadi yang paling sulung umur berapa cikgu? 28 tahun. Wow, mesti cikgu ada banyak pengalaman dalam mengasuh anak-anak ni dalam mendidik anak-anak ni cikgu. Nah, lepas ni cikgu boleh share kepada kita tak? Boleh. Boleh cikgu, oh, cikgu boleh eh? Oh, Okey, tapi sebelum kita start cikgu, yeah. kita buat SOP terlebih dahulu. Cikgu jemput okay. untuk cikgu pakai cecair pembasmi kuman. Alright. Baik, dan saya pun pakai juga. Boleh cikgu? Okey. Nah, lepas kita dah pakai ni cikgu, barulah kita boleh buka pelitok muka kita. Yeah. Ah saya pun nak tengok juga muka cikgu ni comel ke <laughs> tidak? Ah okey cikgu. Lebih comel lah. Ah oh, comel orangnya. Ah baik cikgu. Ah tapi cikgu jangan kita buang merata-rata yeah. kan. Mm. Kita mesti letak dalam bekas yang kita bawa supaya tidaklah terkena ah, jangkitan. Ah menyalah yeah. kat meja ni tak tahulah tadi makan roti ke apa, -apa ke eh. Yeah, yeah, ah yeah. kita simpan dalam bekas yang yang selamat. Baik cikgu. Hari ni kita dalam subjek um, apa nama asuhan dan pendidikan, pendidikan awal kanak-kanak. Ha okay. biasa kalau kita dengar cikgu um, bukan kata pendidikan kanak-kanak. Dalam perut pun kita dah perlu beri pendidikan cikgu eh? Ya betul. cikgu-cikgu ha. ya. ada pengalaman tak waktu uh, anak yang pertama ke, kedua ke, ketiga ya, ke cikgu? setiap uh, pengalaman tu setiap anak berbeza. Ha. Contohnya anak pertama saya uh, ha. saya pembedahan cesarean. Ha ada kedua pesalin norma ha? anak ketiga tak cukup bulan a ha? uh, premature uh, dan anak ke keempat tu a uh, 8 bulan dah lahir 8 bulan lah <coughs> <dah coughs> <dah coughs> lahir wah maknanya cikgu bagi pendidikan kepada anak-anak ni uh, waktu dia orang dah boleh berjalan ke dia dah boleh bercakap baru ajarlah ataupun daripada dalam perut lagi cikgu dalam perut lah, saya rasa. Dalam saya. perut. Ya. Wah, itu tips kejayaan Aa. keluarga Cikgu Syahidah okay. ni. Okey, Cikgu. Yeah. Aa, jadi, itu uh, maknanya sebersikit daripada mm. apa yang uh, Cikgu ceritakan tentang mm. keluarga Cikgu. Ya. Yeah. Tapi, Cikgu, sebelum uh, kita nak mulakan kelas kita pada hari ini, kita berehat seketika boleh, Cikgu? Okey. Right. Yeah. dan kita kembali selepas ini. Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita bersama dengan Cikgu Syahida. Cikgu. Ya. Ah, banyaknya uh, apa tu anak-anak patung dan sebagainya di atas tu. Tapi ya. sebelum Cikgu terang Cikgu, ya. ah ada anak-anak murid kita dah bersedia dah di luar kelas ni. Nak bersama dengan kita. Boleh kita jemput dia masuk Cikgu? Boleh. Okey. Ha, manakah mereka ni? Ya, yeah, mereka dah bersedia dah nak bersama dengan kita pada hari ini. Okey, yang pertama kita ada Marsha. Boleh kenalkan diri sikit tak Marsha? Silakan. Hai, nama saya Nur Marsha Maisara. Oh, Okey, oh, dia gelak. Alright. Seterusnya, saya Datul. Boleh kenalkan diri sikit? Ah, Okey, silakan. Hai, saya Datul. Okey, seterusnya. Ayn. Ain. Mm hmm. Ah boleh kenalkan diri. Ain, silakan. Ah Aina ke? Ah boleh kenalkan ah. diri? Baik. Nama saya ya. Siti Nur Dalilah bt Ahmad Suhaili. Alright. Ah, Seterusnya Aina, silakan. Ah Aina. Tak dengar. Ah silakan. Dengar? Ah tak dengar agaknya ya. ya kita tak dengar. <laughs> ah, kita bersama dengan Hajar. Silakan Hajar, boleh kenalkan diri? Ha. Silakan. Mungkin tak dengar kot. Ha. <laughs> tak dengar juga. Okey. Ha, Aina. Last sekali Aina. Sila kenalkan diri anda. Hai, nama saya Nur Aina Nusara. Oh, hmm. okey. Terima kasih kepada murid-murid kita daripada SMK Jalan Tasik Ipoh Perak Ya, Aduh, komen ni lain tak okey ke dekat sana? <laughs> tak apa, Ustaz. Ah, tak apa. kot Apa malu gaknya? Mungkin subjek kita pada hari ini asuhan dan asuhan dan pendidikan kanak-kanak, cikgu kan? Yeah, yeah. Ah, anda semua dah bersedia dah untuk ikuti kelas kita pada hari ini. Kalau anda semua dah bersedia, cuba tunjuk good sikit. Ah, tunjuk good sikit. Right, eh ah, Okey, dah tunjuk good tu maknanya mereka dah bersedia dah cikgu. Ah, baik. untuk mengikuti kelas kita pada hari ini Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak. Silakan cikgu. Baik. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam okay. warahmatullahi. Ah, uh, baik. Ah, uh, hari ini dalam ah uh, pelajaran Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak, okey. Ah, uh, saya akan menerangkan tentang uh, format pentaksiran mata pelajaran vocational MPV berdasarkan kurikulum standard sekolah menengah KSSM sekolah menengah harian mulai sijil pelajaran Malaysia atau SPM 2020 kod mata pelajaran ini ialah 7025 ya okey bye um, format pentaksiran uh, KSSM MPV asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak menggunakan dua instrumen ya. Yang pertama ialah kertas 172 kod 7205 uh, ke, uh, yang berbentuk ujian bertulis secara teori mm -hmm. seperti biasalah ya. Yang kedua ialah kertas 2, kertas duduk dua berbentuk kerja khusus uh, pentaksiran bilik darjah. Baik pentaksiran bilik darjah ini uh, menitik beratkan kepada uh, hasilan ya, hasilan uh, Uh, tugas tugasan ya uh, yang akan ditaksirkan uh, dalam bentuk uh, kompetensilah mm -hmm. ya kompetensi baik um baik kertas satu ya justifikasi format ni uh, pertamanya uh, apa tujuan dia mengukur prestasi pengetahuan dan kemahiran intelektual calon uh, kamulah ya dalam menguasai kurikulum mata pelajaran ini secara autentik maksudnya secara uh, apa uh, realistiklah dalam keadaan yang sebenar Okey, ha, seperti yang kita lakukan di dalam kelas kan, ha, apa yang kita pelajari itu uh, kita uh, boleh aplikasikan ya. Okey, seterusnya yang kedua ialah uh, menentukan ya agar pelaksanaan pembelajaran bilik darjah, darjah mm -hmm. pentaksiran bilik darjah yang telah dijalankan itu memenuhi hasrat kurikulum KSSM, MPV, Azuhan Az dan Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Ya? Dan yang ketiga. Uh, dapat mengukur kemahiran berfikiran aras tinggi dan sasiah dalam pelbagai bentuk instrumen. Baik, berfikir, kemahiran berfikir aras tinggi seperti mencipta, menilai, mengaplikasi ya, dan menginterpretasi ya. Okey. Seterusnya ya syarat penggeredan KSSM MPV pada peringkat SPM jumlah markah dari kertas daripada kertas 1 dan kertas 2 akan digabungkan dan bagi menentukan grade pencapaian calon pada peringkat SPM ya okey Uh, nanti kita akan tengok ya di sini format instrumen pentaksiran azuhan dan pendidikan awal awal kanak-kanak kod 2705. Ah uh, baik di sini uh, saya ambil daripada format pentaksiran ya yang dikeluarkan ya. Ah uh, okey. Um, pertama ya jenis, kita tengok ya uh, perkara jenis instrumen bagi kertas 1 7205 uh, uj ujian objek, uh, ada ujian objektif pelbagai bentuk dan juga ujian subjektif. Uh, kemudian um, untuk kertas 2 hanya ke, uh, pentaksiran kompetensi yang kita buat dalam fail ni kita isi ya daripada tingkatan 4 sampailah tingkatan 5. Kemudian jenis item bahagian A adalah respon terhad. Uh, maknanya contoh so, macam soalan uh, betul salah eh ya. ni terpaksa itu terhadlah betul salah dan sebagainya. Kemudian bahagian B respon ada respon terhad dan juga ada respon terbuka. Respon terbuka tu uh, Contohnya menyediakan resipi resipi ya resipi bagi menu dan dia kena tulis pelajar kena tulis ya resipi yang berdasarkan menu tersebut. Untuk apa ni jenis item untuk untuk kertas dua tugasan modul ya. Bilangan soalan bahagian A ada 15 soalan yang wajib dijawab semuanya dan bahagian B pula empat soalan juga wajib jawab semuanya di kertas 2 ialah 11 modul pentaksiran 6 di tingkatan 4 dan 5 di tingkatan 5 ya jumlah markah ya jumlah markah bahagian A 60 markah bahagian B 40 markah jadi jumlah markah keseluruhannya ialah 100 bagi markah kertas 2 kompetensi ini ialah 100 markah baik waktu, tempoh ujian untuk kertas 1 ialah 2 jam ya 2 jam ya yang kamu akan hadapi nanti pada perisai SPM ujung tahun nanti ya dan kertas 2 dijalankan bermula pada bulan Februari untuk tingkatan 4 sehinggalah Julai untuk tingkatan lima ya bagi markah ni tadi yang 100 markah ni wajaran untuk kertas 1 ialah 40% dan wajaran untuk kertas 2 ialah 60%. Jadi kerana itu pelajar ya perlu ya bersungguh-sungguh ya perlu bertanggungjawab perlu kompeten untuk menyiapkan ya kompetensi kompetensi mereka bagi mendapatkan markah 60% tadi. Maksudnya mereka dah ada markah 60% tu. Uh, untuk dapatkan 60% tu uh, laksanakan tugasan-tugasan yang diberi berdasarkan pentaksiran yang telah ditetapkan hmm. oleh uh, apa? Lembaga peperiksaan ya. Antara tugasan-tugasan dia tu apa cikgu? Maknanya dia kena, yang mana, Iman? dia kena dia kena asuh budak ke ataupun dia kena buat uh, fail macam cikgu tunjuk tu. Cikgu boleh tunjukkan fail tu okay. uh, fail apa tu cikgu? Um File ni. Mm -hmm. uh, file fail ni lah file kompetensi pelajar. Ah uh -huh. uh, masa cikgu tampat kita dah buatlah. Oh. Okey. Uh, dalam file tu ada apa cikgu? Dalam file ni semua hasilan pelajar. Hasilan, hasilan pelajar. pelajar. Okey uh -huh. contoh ya atau keluar satu. Okey contoh ah okay. uh, kita letak nama dia kemudian okay. semua hasilan dia. Uh, so ini uh, file fail untuk pelajar tahun ini ya. Oh. Okey baru lagi. Uh -huh. Jadi tak banyaklah, tak beratlah dalam ni. Ah uh -huh. uh, tapi kalau yang um, yang dah lepas yeah? aa, memang tebal lah. Oh, ada lagu kanak-kanak anak Ni mereka buatlah. Ah oh, contoh oh. buat uh, ni ya. Oh ni bahan aa, bantu bahan, mengajar bahan, dia. Ah bahan bantu mengajar bahan. dan juga PBD. Ah ini nanti kita saya terangkan sedikit oh, ya aa, okay, perbezaan dia. Oh, ya, Okey. Hmm. Okey, baik. Seterusnya? Seterusnya, seterusnya uh -huh. dalam kertas satu ini, konstruknya ialah mengingatlah... ...mengingat kembali apa yang telah kita pelajari... Uh -huh. ...apa yang telah kita buat dalam pentaksiran bilik darjah... Ya. ...memahami kemahiran mengaplikasi, kemahiran menganalisis... ...kemahiran menilai. ini kita katakan kebat tadi itu. Hmm. Ya? Okey, yang kertas dua, kemahiran amali. Ya, amali, maknanya mereka kena melakukan setelah belajar habis satu uh, to, uh, topik atau modul uh, pelajar kena buat uh, apa tu kompetensi yang telah ditetapkan uh, yang 11 uh, tadi dalam 11 tadi uh, dan di sinilah uh, kita akan beri uh, apa tu markahnya mm -hmm. okey a uh, cakupan konteksnya semua uh, yang terdapat dalam a uh, standard pembelajaran tingkatan 4 dan 5 ya dan aras kesukaran untuk soalan uh, kertas 1 ni a uh, 532 untuk kertas oh. A dan juga 532 untuk kertas B. Okey. Uh -huh. Ya. dan kertas 2 tak adalah. Okey. Maksudnya kalau dia nak lulus ni senang sangat. cikgu ya, kan. Ya, betul. Uh, sebab betul, yang main. aras rendah tu dah lima dah cikgu sebut ya. tadi kan. Okey. Uh -huh. Betul ya. Okay. Uh, sebab uh, mereka kalau kata um, dapat membuat kompetensi ni maksudnya uh, buat mengikut tarikh, mengikut um, Uh, yang ditetapkan, uh, masa yang ditetapkan, uh, insyaAllah ya, 60% itu dalam tangan. Oh, uh, Maknanya kalau dia buat betul-betul, ikut apa yang cikgu cakap ni apa semua, yeah. anytime 60% dalam tangan. Uh, 40% itu yang kertas satu untuk dalam okay, perusahaan. Okey. Baik. Mm -hmm. Okey. Okay. Terusnya. Baik. Mm -hmm. uh, ini saya tunjuk ya, arahan soalan. Huh. Arahan soalan, bagian A, 60 markah. Uh, setakat ni yang dia dibuat begini ya. Uh, jawab semua soalan masa yang dicadangkan 45 minit dan bahagian B 40 markah juga jawab semua soalan so, uh, dan masa yang dicadangkan 75 minit ya. Cukup juga ya masa yang diberikan. Insya-Allah cukup hmm, ya. Hmm. Uh, ya biasanya cukup lah. Hmm, -hmm. Baik cikgu, kalau yang kita sebut amali ni macam mana? Amali ni maknanya kita macam kena praktik lah cikgu eh? Ya. ya, kena praktik. Ah, macam mana ah. tu cikgu? Ah, uh, boleh kita teruskan nanti boleh, nampak. Boleh. Silakan Okey. <laughs> Okey. Ya, okay. Baik. Ini instrumen pentaksiran amali ya. Kita ada modul pembelajaran ada 13 modul. Okey. 1.0 perkhidmatan awal kanak-kanak dan kerjaya. Dan dalam tajuk ini 1.0 ni tiada pentaksiran. Tetapi ada PBD. Pentaksiran bilik dan cah. Oh, ha, itu okay. bezanya KBSM dulu dengan KSSM oh, sekarang. Yang baru juga ke? Eh? Ya. Ha. Kita cerita tentang buat barulah kan hmm, hari ni kan. Ha. Okey. Ha, dalam ni uh, cikgu kena kreatif uh, untuk membina uh, apa tu? aktiviti-aktiviti um, yang boleh uh, memanipulasikan uh, kemahiran pelajar uh, setelah uh, mereka habis setiap topik ini. Oh. Okey dan 2.0 ialah amalan keselamatan. Okey, di taska ya. Ah di taska ada ini juga tiada pentaksiran. Okey, amalan keselamatan tu termasuklah kemas keselamatan di dalam taska, uh -huh. di luar taska, uh -huh. ya. mereka belajar. Dan yang ketiganya amalan kebersihan dan penjagaan kesihatan ya, tiada pensaksiran juga. Okey, ini di antara perkara yang uh, kita sebutkan okay. pentaksiran amali ni cikgu eh. Okey, saya patah hmm. balik. Eh? Okey. Okey. Okay. Baik. Uh, modul 4 penjagaan rutin harian kanak-kanak. Okey, juga tiada pentaksiran. Ah, uh, rutin harian kanak-kanak, uh, macam mana nak basuh tangan, yeah. pakai baju kan? Uh, okey. Uh, yang kelima, penyediaan makanan bayi dan kanak-kanak. Baik, uh -huh. di sini uh, antaranya lah ya. Uh, dia ajar bagaimana membuat uh, a susu. Oh. Ha ya, susu. Wow. Uh, Okey, ada ada langkah-langkahnya. Dan langkah-langkah ini uh, boleh mas, uh, dijadikan soalan di dalam kertas satu. Oh. Uh, jadi mereka akan memadankan ya uh, langkah satu apa, langkah dua apa, langkah tiga apa ya. Eh. Hmm. Okey. Dan juga uh, membuat makanan bayi. Uh, okay. makanan bayi uh, bayi yang bawah enam bulan kan. Ah uh, okey. Uh, kemudian um, ya dan di sini ada pentaksiran ya. Uh, apa tu asuhan pendidikan kanak-kanak okay. ya okey uh, penyediaan makanan untuk bayi dan kanak-kanak ya untuk tingkat 401 ni mereka akan a uh, menyedia apa membuat uh, amali uh, amali uh, tentang uh, bagaimana nak menyediakan makanan bayi dan kanak-kanak mm -hmm. dan setiap daripada pentaksiran ini, mereka ada uh, rancangan pelaksanaan aktiviti uh, sebab pelajar ini adalah guru sebenarnya oh uh, dia dah adalah guru uh, dan dia kena buat uh, mereka kena buat apa rancangan pelaksanaan aktiviti kemudian a barulah didemonstrasikanlah hmm. bagaimana menjadikan makanan bagi kanak-kanak ni hmm. baik untuk modul 6 perkembangan sasyah, sosio emosi dan kerohanian okey apa model apa pentaksiran amalinya menjalankan aktiviti nyanyian okey aktiviti, aktiviti nyanyian ni ini yang saya katakan yang tadi nampak tadi kan ha. ada lagu oh, mereka lagu anak-anak tu -anak ya itu. mereka kena buat ...satu buku skrip dan lagu mm. uh, dan mereka kena merancang uh, satu aktiviti uh, untuk... Uh, apa? Uh, melihat perkembangan sosial omosi Aa. dan kerohanian kanak-kanak ni ah ya. uh, jadi mereka kena menciptalah menciptalah ah um, uh, mencipta lagu ke mencipta aktiviti ya <laughs> aktiviti, aktiviti uh, untuk memanipulasikan uh, perkembangan sosial ekonomi uh, dan uh, kerohanian kanak-kanak ni boleh jadi. kita cubalah nanti kejap lagi cikgu ha uh, ini macam dia ni pandai nyanyi lagu kanak-kanak <laughs> ni <laughs> Okay, mereka ni uh, mereka ni pelajar tingkatan 5 ah okay. uh, tapi uh, yang aktiviti ni tingkatan 4 uh, mungkin boleh lah kot boleh cikgu <laughs> okey uh, yang seterusnya modul a amal ini mm -hmm. menjalankan aktiviti main peranan ya mm -hmm. main peranan contohnya sebenarnya bila kita buat aktiviti ini, kita macam saya saya berikan yeah. kebebasan kepada pelajar untuk mencipta apa saja aktiviti yang menjurus ke arah ini oh. ya jadi kreatiflah cikgu eh. Ah tapi sekarang dah senang mereka boleh tengok melalui Google okay. kan. Ya. Jadi mereka akan suai padankan dan jadikan hasil dia sendiri. Ya. Okey. Seterusnya modul pembelajaran tujuh, aa, perkembangan bahasa komunikasi dan literasi awal aa, untuk belajar bahasa kan. Okey. Uh, untuk 04 ni uh, modul pentaksiran amalinya mereka menjalankan aktiviti bercerita dan setiap aktiviti ini ada RPA nya ataupun rancangan pelaksanaan aktiviti mereka oh. sebagai guru kalau cikgu ni kita panggil uh, rancangan apa pengajaranlah uh, okay. rancangan pengajaran tapi uh, yang ringkas sajalah mm. okey a uh, dan a uh, 03 ni menjalankan aktiviti membaca dan menulis ya dan setiap aktiviti ni macam Uh, kalau bercerita tadi ya, uh, saya tunjuk kat sini bercerita tadi, uh, mereka mungkin Yo. menghasilkan uh -huh. big book ya. Ini apa ni? Apa ni cikgu? Ah uh, ini big book, uh, book. ya yeah, wow. buku besar, ya, buku besar. Okey, um, mereka buat dan uh -huh. wow. Dia berceritalah Ah uh, sini kan ada gambar Gambar kartun. Ah. Uh, Okey. Uh, uh -huh. ini mereka kena hasilkan. Mereka kena hasilkan. Ya, yeah, alat bantu mengajar mereka kena hasilkan, uh -huh. kemudian mereka kena um, buat rancangan pelaksanaan aktiviti dalam rancangan pelaksanaan aktiviti itu ada uh, pendahuluan ya. uh, pemulaan Uh, semasa mengajar dan juga penutup dan kemudian mereka kena membuat refleksi uh, kendiri dan yang akhir sekali uh, memberi cadangan penambahbaikan terhadap pengajaran itu. Oh, uh, maknanya dengan gambar tu dia orang mengajar anak, -anak murid nanti. Ah uh, dan ini yang kita katakan pembelajaran berasaskan projek. Oh, ya, begitu. Pembelajaran berasaskan projek ya. Uh, mereka sebab ambil masa. Mm -hmm. Ambil masa dan uh, kemudian uh, barulah cikgu akan menilai mereka dan memberi markah yang sewajarnya. Ini murid ni. yang buat ke cikgu? Ya, murid yang buat. Oh, yang buat bagus ni. bagusnya. Ha, mereka buat wow. ni contoh contohlah. Ya. Ha, kemudian, um, sama juga menjalankan aktiviti membaca dan menulis itu. Ha, mungkin uh, mereka akan buat flashcard. Wow. Uh, ya, flashcard. Ha, ini pelajar buat sendiri ha, ya. Ha, pelajar tekatan 4 um, ni, uh, Saya buat 5 ah, ya, 5 <laughs> Mereka buat sendiri buat, ya? buat sendiri tengok tulisan oh. sendiri tak ada cetak-cetak eh yang mana satu dia guru ada ke kat sini ke uh, tak ada, ada. Eh? ini saya ambil stok oh. kita banyak simpan stok ya oh. <laughs> simpan stok yang boleh digunakan pakai lah. nanti kita nak tengok dia orang punya hasil dia uh. okey uh, jadi uh, itulah ya uh, uh. antara bahan maksudnya di sini uh, kena hasilkan bahan uh -huh. kena merancang pengajaran uh -huh. dan uh, mengajar dan seterusnya uh, membuat uh, refleksi dan ya. juga mencadangkan penambahbaikan terhadap aktiviti yang telah hmm. dijalankan. Okey cikgu. Ini okay. instrumen pentaksiran amali. Ya, ini. Yang tanya, ha. yang tanya tadi itulah. Ah ya, ha, sebab nak you. cakap seterusnya, kita kita tengok dulu. Ah ha, betul. Okey. Maknanya cikgu, uh, cikgu ini melatih mereka untuk menjadi cikgu juga. Memang memang betul. Ha. Ada uh, apa subjek ini adalah memang nak menjadikan mereka menjadi uh, tenaga ha. pengajar. Uh, dan uh, hasratnya lagi ialah agar mereka ini dapat melanjutkan pelajaran dalam bidang ini ke peringkat Aa. yang lebih tinggi dan akhirnya akan memberi apa membantu Aa. ya membantu uh, negara kita Betul. ya uh, untuk apa uh, membentuk ya membangunkan uh, apa tu, modal insan mm -hmm. yang cemerlang. Baik Jigo, uh, biasanya Cikgu, kalau kita uh, mereka suatu hari nanti yeah. uh, uh, bekerja di taskar dan sebagainya mm -hmm. mesti ada berkaitan dengan nak menyediakan makanan. Ha, ya. Tapi sebelum cikgu cerita berkaitan dengan makanan ni cikgu, kita berehat seketika cikgu. Okey. Ah, ha, sebab yelah maklum kita ni kan puasa kan. Okey. <laughs> Okey, kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak. Ah, -kanak. ha, ingat cikgu, saya kecil-kecil dulu saya manja dengan mak saya cikgu. Ya. Yeah. <laughs> ha, mungkin itulah didikan orang eh, orang lama-lama dulu. Yeah. Didikan mereka kepada anak-anak ni cukup teliti cikgu ya. Ah, yeah. ha, sampai orang kata makanan pun tak boleh beli sebarangan, buat elok-elok di rumah sebagainya. Yes. Okey <laughs> baik cikgu. Mungkin cikgu boleh uh, teruskan pembelajaran kita pada hari ini hmm. Uh, tadi kita tengok tingkatan 4 uh -huh. sekarang kita lihat pula instrumen pencaksiran amali untuk tingkatan 5 ya. Okey, um modul ya uh, yang pertama ya yang perkembangan fizikal ya. Okey, ada pentaksiran 06 menjalankan aktiviti fizikal dan manipulatif. Maksudnya di sini ada kemahiran motor halus, motor kasar. Ya. Motor halus tu jam jari-jari semua ya uh -huh. dan ada ada koordinasi mata dengan otak dan juga uh, kemahiran motor kasar tu yang melibatkan aktiviti yang rasak. segilah ya. Okey, uh, dan ini uh, pelajar saya baru saja membuat amali ini. Oh ya. Ha yeah. uh, okey. Mm -hmm. Masa fasa Covid ni kita tak dapat memanggil ya uh, menyediakan kanak-kanak uh, yang sebenar. Mm -hmm. uh, tapi yang sebelum-sebelum ini kita akan memanggil kanak-kanak yang sebenar dalam 10 orang ke untuk mereka jadikan anak murid. Ah bagi setiap a uh, pentaksiran amali ini dalam keadaan sebenar. Ah jadi di sini mereka akan diajar bagaimana untuk mengawal kanak-kanak dalam keadaan sebenar. Tapi hmm. kerana Covid ni uh, mereka menggunakan rakan-rakan sebagai oh. anak murid. Ya. Okey. Ya. Hmm boleh kita tanya murid-murid kita ni yeah? kalau contohlah macam ha. Ain Ain, oh Ain. <laughs> Ain ada adik-adik tak dekat rumah? Ha, ada adik. Jap. Ah, ha, ataupun dengan go. Ha, ataupun jaga jaga siapa dekat rumah. Ha, biasa mereka ni cikgu Dalam ni ada kembar eh? Oh, ada kembar juga. Ha, ha? ha? ha. Oh. Aina Camilla dengan ha, Ain Musalim. Mungkin Ustaz, cikgu Masara. mereka boleh praktikkan ah okay. uh, dari sudut menjaga asuhan ni cikgu kepada adik-adik mereka boleh cikgu eh? Ya boleh. Oh Betul. macam Ain sendiri ada kat rumah dia jaga siapa? <laughs> Ke jaga anak patung je? <tuh> Jaga adik-adik. Oh, jaga adik-adik. Maknanya, cikgu, maknanya daripada subjek ini yeah. kita boleh praktikan di rumah, cikgu. Eh? Ya, yeah, betul. Okey, bagus, Sain. Bagus. Okey, jaga adik-adik. Baik, cikgu. Boleh kita terus lagi? Okey. Uh, yang kedua, uh, perkembangan awal matematik dan pemikiran logik. Uh, yeah, mereka akan menjalankan aktiviti matematik dan pemikiran logik. Macam contoh dekat sini. ya. Uh, mereka huh? Ini mereka buat. ya. Oh, itu uh, dadu, cikgu. Ya, yeah, uh, <laughs> alatan-alatan untuk mengira. ya. Oh. Uh, mengira, kan? Okey. Uh, dan uh, berdasarkan pada kreativiti mereka sendiri. Ini murid yang buat juga eh? Ya, murid wow. yang buat. Ah, uh, memang banyak lagi stok <laughs> orang. Wow. Uh, jadi uh, mereka akan mencipta peralatan sama macam tadi tu, mencipta peralatan, kemudian membuat rancangan pelaksanaan aktiviti R uh, uh, kalau kita panggil apa? rancangan uh, pengajaran. Juga, eh? uh, rancangan pengajaran. Hmm. Dan kemudian uh, membuat refleksi dan juga membuat cadangan penambahbaikan. Uh -huh. Jadi cukup semua itu uh, cikgu akan membuat penilaian. Oh. Okey. Uh, seterusnya um, perkembangan diri dan pemahaman dunia persekitaran. Uh, jadi mereka uh, modul pembelajaran ini uh, banyaklah dia punya item dia dalam dalam tu ya. Okey, setelah habis, setelah habis baru kita laksanakan pentaksiran amali ini uh, untuk tajuk ini, untuk modul ini kita menjalankan aktiviti alam sekitar dan alam bahan. Jadi mereka berdasarkan kepada ilmu yang mereka dapat, uh, mereka akan pindahkannya dalam bentuk uh, nak mengajar pula. Oh. Ya, jadi mereka kena sediakan bahan yang bersesuaian bagi mem memanipulasi perkembangan diri dan pemahaman dunia persekitaran kanak-kanak tadi. Okey dan juga yang 0.9 ini menjalankan aktiviti alam hidupan dan alam semester. Ha, ini pun sama saja seperti yang ya. tadi. Ya. Maknanya dia orang kena jadi cikgu jugalah ni. Ah memang. Yeah. Memang ah. Uh, saya katakan, saya katakan tadi uh, sebagai mereka ni adalah separamahi. mahi. Oh. Uh, menjadikan mereka menjadi uh, pendidik ataupun pengasuh hmm. uh, uh, dalam apa di peringkat nilah. Oih, kalau eh. macam ni masa depan cerah ni cikgu, kan? Ha. Uh, <laughs> Okey yeah. cikgu. Serusnya, ah okay. uh, seterusnya perkembangan estetika dan daya kreatif uh, make, ada juga uh, petaksiran menjalankan aktiviti melukis, tangan dan bermain perkusi. Oh. Perkusi ni benda yang benda yang gitar dan sebagainya. Aha. Dan mereka kena mencipta juga. Wow. Jadi dalam ni banyak mencipta. Uh, banyak membuat inovatif, inovasi. Ah uh, ya. Uh, reka cipta tu banyaklah dalam ni. Uh, hmm. jadi mereka boleh buat yang sendiri punya atau di apa, adaptasi hmm. daripada bahan-bahan hmm. lain ya daripada sumber lain. Hmm. Okey dan akhir ni dia tidak ada pentaksiran pengurusan dan keusahawanan program kejaya ada ya apa sebelas ni menghasilkan alat permainan bayi dan kanak-kanak eh. -kanak, ya? hmm. Okey. Baik. Kita terus. Hmm. Ni tadi. Baik, hmm. ini hmm. yang penting ya. Yang hmm. per apa per tu? perbezaan Aha. di antara KBSM dengan KSSM ya. Oh. Kita ada pentaksiran bilik darjah. Kalau dulu hanya ada pentaksiran saja tadi yang amali itu. Hmm bezanya sekarang? Ah sekarang ni kita ada pentaksiran bilik darjah dan pentaksiran bilik darjah ni semua subjek pun ada. Semua mata oh. pelajaran pun ada ya. Apa itu pentaksiran bilik darjah? dia merupakan proses untuk mendapatkan maklumat perkembangan murid yang dirancang, dilaksanakan dan dilapor oleh guru dan berlaku berterusan bagi membolehkan guru menentukan tahap penguasaan murid. Okey, apa itu tahap dia? oke okay, pelaksanaan pentaksiran bilia diajah ni ini pentaksiran dilaksanakan secara formatif dan sumatif formatif tu dia okay, sepanjanglah uh, sepanjang, lah, sepanjang yeah. PDP ya uh, dan sumatif tu habis satu topik ataupun uh, topik ataupun penggal uh, akan apa uh, dibuat? buat uh, dinilai mm. okey kemudian kita tengok ini penyataan tahap penguasaan keseluruhan ya uh, dalam PBD uh, PBD ni sangat penting ya mm -hmm. dalam PBS kita ada empat konstruk dia iaitu PP pentaksiran, pentaksiran pusat yang peperiksaan tu yang kedua ialah PBD yang ketiga ialah psikometrik yang ya. keempat ialah PAGASKIT. Hmm. Ha, jadi kadang-kadang PBD ni macam dipinggirkan. Sebenarnya PBD adalah penting bila pelajar ini dapat menguasai dalam pelajaran uh -huh. kita akan nilai dia uh, nak letak dia di mana ya uh, okey kalau okay. dalam subjek ini saya biasanya lihat pelajar ini berada dalam tahap 5 dan 6 kerana mereka telah menghasilkan ya mereka membuat uh, satu apa uh, perjalanan atau pelaksanaan aktiviti itu uh, mengikut apa uh, mengikut uh, yang di, di ditetapkan cikgu. ha ditetapkan hmm. dan benda tu memang berbuat dibuat uh, ha dibuat ya, dibuat, ya. Ha, kalau subjek lain mungkin susah sikit nak kira tapi dalam ini telah disusun ah oh. ha, disusun dan cikgu ikut je dan dah pelajar pun ikut je yes right. dah ada problemnya ha okey ah ha, okay. baik ha, kini kita nak tengok sikit modul satu pengajaran hmm. hari ini Boleh. Perkhidmatan awal kanak-kanak dan kerjaya. okey semua dah ready ke ah ready dah cikgu ya dah ready ah. ke apa kata cikgu? sebelum cikgu mula cikgu bagi satu soalan Kepada mereka cikgu boleh? kita bagi dia orang bersedia sikit sebelum kita mula kelas ni cikgu. cikgu dah cakap banyak-banyak ni. Mungkin ada benda yang cikgu nak tanya. Okey, uh, Datul Saidatul. Uh -huh. Datul Aha. Bani Datul ya? Okey cikgu. Saya tak dengar aje. Ha ha tu dah dengar. Dia keras cikgu. <laughs> Okey, uh, ada kawan dia nak bantu kok cikgu. Nah, kita bersama dengan Ain ke? Ah, ha dah ada dah. Dah ada dah. <laughs> tu. Okey, saya tu. Apa soalannya cikgu? Okey, ah, uh, boleh ni Satul ya. Ya. Yeah. Ke Ain ke? Okey, uh, kamu tahu tak cara untuk melipat lampin? Oh. Lampin oh, bayi. <laughs> Kat depan saya ni ada lampin eh. Ya? Tahu uh. ke? Dah belajar dulu? Ah, uh, macam mana caranya? Okey Aiman ya dalam masa tingkat tempat ya Aha. dalam tingkat tempat kita ada belajar cara melipat lampin. Ah cara melipat lampin ya. Aha. macam mana tu cikgu? Masa saya, saya mula-mula mengajar juga. saya pun uh, dah apa lupa. Oh. Ya. Maklumlah ya dah peringkat oh. nenek ya. Peringkat <laughs> opo-opo ya. Nanti bila dah ada cucu ni ha. buat balik cikgu. Lupa ya. jadi uh, pelajar ni akan buat yang ha. sebenar yang lampin yang kita yeah. bekalkan. Uh, ini adalah uh, patung baby Model lah. yang telah digunakan pakai ya diguna pakai sebagai apa bahan untuk buat demonstrasi okay. lah, okey tak beli pun yang besar <laughs> kemudian uh, untuk PBD uh -huh. uh, kita uh, untuk jadikan bahan dokumentasi evidence dia telah meng apa menghasilkan uh, apa projek-projeklah uh, gitu projek -projek projek eh. uh, uh -huh. kita gunakan kertas lah dan ditampal oh. uh, dibuat dalam bentuk buku scrap oh uh, tampal jadi ditunjuk apa cara-cara untuk melipat lampin. Ish, ini uh. kalau kahwin nanti senang suami cikgu ya. ya. Yeah. semua dia dah tahu. Uh. <laughs> Okey cikgu, kita mulakan okay. kelas kita. Baik. Uh, dalam dalam uh, KSSM ya, kita ada standard kandungan ya. Uh, standard kandungan hmm. uh, ini adalah apa tu? Um, yang memang telah ditetapkan ya. Okey, 1.1 pengenalan kepada bidang asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak bila mengajar sebenarnya Iman sekarang ni ya, cikgu-cikgu kena tulis ya. Oh. kena tulis uh, objektif dan kriteria Aha. kejayaan dia guru kena bagi tahu kepada pelajar yang dia nak belajar apa hari ini. Nak belajar apa ni? Ha ya, jadi oh. dia dah tahu. Okey, standard pembelajaran dia okey 1.11 mengenal peringkat umur bayi dan kanak-kanak di bidang inilah tajuk nak belajar hari nak oh, Mengenal okay. peringkat umur ya. dan objektif dia tujuan dia pada hari ini pada uh -huh. akhir pelajaran murid dapat menyatakan tiga peringkat umur bayi dan kanak-kanak di bawah bidang asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Oh kanak -kanak. Okay, cantik juga. Maknanya pelajar tahu dah dia nak cuma nak menyatakan saja. Okey kejayaan dalam PDP hari ini mm -hmm, uh, bila murid ni boleh menjelaskan tiga ciri peringkat umur bayi dan kanak-kanak di bawah bidang asuhan oh. okey contoh kosong hingga 12 tahun aha, apa ciri-ciri dia uh, ada cikgu oh. uh, ada okey baik um Baik, perkhidmatan bidang asuhan dan berikan kanak-kanak Malaysia adalah mengikut peringkat umur. ya. Umur mm -hmm. lahir hingga 4 tahun adalah kategori taman asuhan kanak-kanak. Okey. Hmm, Okey. Kalau kategori uh, 4 hingga 6 tahun adalah taman uh, didikan kanak-kanak oh, tadika. Oh, itu beza dia. Okey. Uh, dan agensi yang terlibat menguruskan perkhidmatan bidang asuhan dan menikah kanak-kanak ini -kanak seperti Kementerian Pendidikan uh, mm -hmm. Malaysia, Jabatan Kebajikan Masyarakat, okay. uh, Jabatan Kemajuan, Kemajuan Masyarakat dan juga um, pertubuhan perlindungan kanak-kanak Malaysia ya. Hmm -mm. kalau saya cikgu, saya tadikan kemas tu cikgu. Macam-macam yeah. <laughs> kita belajar, kita menyanyi lah, melukis dan sebagainya. Yeah. Baik. Nah, cikgu selepas yeah. ini kita nak belajar dengan cikgu macam mana peringkat-peringkat umur ni kan macam-macam dia punya ciri-ciri dan perangai-perangai yeah, yeah. dia cikgu eh. Yeah, ya? yeah. Lepas ni kita cerita cikgu. Yeah. Kita berehat seketika, kembali selepas ini road to success SPM 2021 Kembali okay. selepas ini Bidik TV KPM Bidik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Ah, seronok sangat kita dengar uh, Cikgu uh, Syahidah hari ini. Macam mak kita je kan? Okey, yeah. baik Cikgu. Ah, di hadapan kita ni ada kad Ah bukan kad raya cikgu. Yeah. <laughs> Jadi kad uh, hari guru yang bakal kita sambut tak lama lagi. Alright. Uh, baik cikgu. Secara so, ringkaslah kalau kita tengok cantik dia buat ni cikgu ada bentuk love lagi. Uh, yang dia tulis kat sini guru pembina modal insan. Kalau kita tengok kat dalam ni cikgu, uh, dia tulis selamat hari guru. Terima kasih cikgu siapa pengirimnya ni eh terima kasih diucapkan kepada yang mengirim kad kita pada hari ini ah ha, tanpa cikgu siapalah kita kan alright cikgu tadi cikgu dah cerita macam-macam tentang bagaimana uh, peringkat umur dan sekarang ni kita nak belajar dengan cikgu macam manakah peringkat-peringkat umur mengikut bidang asuhan tu cikgu silakan Baik, di sini ya. Kita tengok peringkat umur kanak-kanak mengikut bidang asuhan ya. Uh, yang telah uh... Jadi ditetapkan oleh dasar asuhan dan didikan awal kanak-kanak kebangsaan 2008 kosong mm -hmm. uh, hingga 12 bulan uh, bayi ya satu hingga dua tahun uh, dan dua hingga empat tahun okay bayi ni kosong uh, hingga satu tahun ini dikatakan bayi okay satu uh, hingga dua tahun ini dipanggil kanak-kanak tete oh. uh, uh, awal kanak-kanak dua -kanak hingga empat tahun mm -hmm. Uh, ini perkembangan umur kanak-kanak ya. Empat ya. uh, hingga enam tahun ni dah kanak-kanak. Hmm. Uh, awal remaja tujuh hingga dua belas tahun. Sekolah hmm. rendah kan. Yang okay. empat hingga enam tahun ni tadika lah. Okay. Remaja tiga belas hingga enam belas tahun. Uh, di peringkat menengah. Dan awal belia tujuh belas hingga lapan belas tahun. Ah. Ha. Uh, inilah peringkat umur kanak-kanak. Okay. Senang um, kalau kita nak faham macam cikgu. Kalau tadika kanak-kanak. Sekolah hmm. rendah awal remaja. Uh, yeah. Kalau sekolah menengah Remaja? Remaja dan uh, seterusnya cikgu? Awal belia. Awal belia. Okey. Oh. Baik. Saya tahu? Uh, baik. Baik kosong hingga satu tahun ya. Hmm. Dia ada ciri-ciri dia sendiri ya. Baik uh, saya nak, uh, uh, rasa betul, nak tanya cikgu. Saya tahu, <laughs> lah. Awak tanya. Saya datol. Boleh bagi saya uh, apa antara ciri-ciri uh, bagi bayi kosong hingga satu tahun ni? Ya. ya. Silakan. Okey sebelum tu ya. Aiman, uh, saya uh, okey, saya telah meminta mereka untuk uh, mencari maklumat tentang uh, apa perkembangan umur kanak-kanak ni. Dan inilah kita katakan flip classroom oh. ya. Maksudnya mereka mencari maklumat. Ini, pen, ini termasuk dalam agenda pendidikan awam apa abad 21 okay. ya. Ha. Uh, jadi mereka mencari maklumat dan mereka bentangkan dalam kelas. Ha oh, uh, jadi lebih mudah kan dia kan? hmm. dah ada pengetahuan sedia ada. Oh, okey, kita nak Baik. dengar daripada Dato, hmm, apa sayyidator. maklumat yang telah kamu peroleh? Alright. Ha. apa dia? Seawal umur 0 uh, sehingga 1. Okey cikgu. Ha, mungkin dia tengah fikir. Kan, yang itu dia gerak macam tu kan. Tak ada. Kita tengok lagi proses takut. Mhm. Okey. Ah alright. Mungkin line dia tak betul. Ketika uh -huh. usia 2 bulan bayi memandang objek bergerak tersenyum dan tertawa. Okey. Yeah. Ketika berusia tiga bulan, Aha. Uh -huh. bayi bertepuk tangan serta boleh berguling. Ketika bayi berusia empat bulan, bayi boleh menggenggam mainan serta tumbuh gigi pertama. Oh, okay. Bagi lima bulan, bayi menoleh bila mendengar suara baru. Kemudian, boleh menghiburkan sendiri, diri sendiri dengan bermain tangan dan kaki. Ketika berusia enam bulan, bayi mula berlatih merangkak. Okey. Uh, mm -hmm. Okey, siapa nak sambung? Masha ke? Okey, silakan. Kau ada lagi? Um, pad um, bagi bayi berusia tujuh bulan, dia mampu duduk tanpa dibantu, mula mengumpulkan benda-benda dan merangkak dengan baik. Mm. Pada usia lapan bulan pula, mula memanggil Mama, Bapa dan berdiri dengan bantuan benda pampiran. Alright. Okay. Di usia sembilan bulan, hmm. bayi boleh capai dan membalik objek. Aha. Seterusnya, bagi usia sepuluh bulan, boleh melambai tangan hmm. dan minum dari gelas. Uh -huh. Usia sebelas bulan, bayi boleh bermain cak-cak. Uh -huh. uh -huh. Usia dua belas bulan, boleh melangkah dan ketika satu tahun dapat berjalan dengan baik. Ah. Okay. Okay. Saya okay. pun suka main cak-cak di -cak rumah okay. Nego, ha? ah, okay, kan? Ah, bagus ya. Tanya <laughs> okay ah, tahniah kepada apa? Uh, dapatan yang kamu buat ya mm -hmm. okey ah uh, seterusnya kita tengok kanak-kanak tatih 1 hingga 2 tahun okey boleh sesiapa silakan ah siapa pula nak cuba Siapa siapakah dia kanak-kanak 1 hingga 2 tahun ah okey Oh, okey alright okey ha ah, betul mikrofon dah buka dah ah sila silakan dengan jawapan tak dengar sangat eh. Ah, ha, suara tak apa jelas ni. Suara tak apa, apa jelas. Ah, ha, cuba sikit. adjust sikit mikrofon tu. Ah, ha. ah, ha. ha, ha, still kurang kurang uh, jelas. Uh, okay. Inilah, Baik, uh, cikgu. Uh, inilah ah, ha, kita punya boleh boleh... kekangan kita. Ya. Okay, ha. seterusnya lain. Mungkin ada kawan nak bantu. Ah, ha, ada kawan nak bantu? Ya. Ha. kan? Ada kawan kita nak bantu? Ha, ada talian hayat ni. Siapa nak bantu? Satu, Silakan, Aina. Okey, sambung. Okey. Pada usia satu hingga dua tahun, kanak-kanak mm -hmm. tahun -kanak ada problem merangkak. Alright. Okay. Kemudian? Kanak-kanak boleh makan menggunakan sudu dan rapi. Okey. Dan pada, pada usia satu hingga dua tahun, kanak-kanak akan mula. Minggu pelajar berjalan dengan senang sampai ke kaum. Mhm. Okey. Okey. Baik, okay. okay. kita okay. terus kepada uh, dan, awal kanak-kanak ya. Okey. 2 yeah. hingga 4 tahun. Okey. Siapa nak cuba 2 hingga 4 tahun? Okey cikgu maklumlah a ha. uh, Orang kata apa kadang-kadang teknikal ni kan tiba-tiba line pula tak apa cantik okay. ni cikgu kan yeah. ha. cikgu biasanya dua hingga 4 tahun ni biasa kanak-kanak ni dia apa apa ciri-ciri dia cikgu ya yeah. uh, dia dah boleh apa dia dah boleh memegang dia dah uh, dia punya fizikal dah berjalan dah uh, boleh cikgu eh uh, berjalan dah boleh oh, Berjalan, uh, boleh uh, dah. berjalan uh, dah. dah boleh okey baik um seterusnya ya kita kita tengok uh, apa rumusan daripada pelajaran kita pada hari ini Aha. ya. Baik. Kita nampak ya perke, apa pendidikan awal kanak-kanak ni sangat-sangat penting ya sebenarnya ya. Sangat-sangat penting kerana kanak-kanak ni daripada bayi ya a hmm. mereka ini merupakan pemimpin akan datang. Betul ha. lah juga. Ya, kan? Mm betul tak Iman kan? Betul juga. Ha. kalau dapat mendapat didikan yang betul, hmm. terutamanya dari rumah, ya. kemudian dibawa ke ah kepada taska ke tadika dan kepada sekolah kalau rendah mendengar pendidikan yang betul mereka dapat apa membentuk sahsiah yang baik mm -hmm. ya bukan sahsiah saja dari segi kognitif semua kan ya jadi mereka inilah yang perlu mendapat pendidikan yang orang kata yang apa secara secara ilmiah lah. Betul, ha, betul kalau juga. bukan nak kata yang zaman dulu ibu ya, apa ya. kita tak ilmiah ke apa? Dulu tak ada kan. Yang Kan lebih sistematiklah mungkin kan. Ah lebih sistematik. Ah dulu tak ada kan. tetapi sekarang dah ada ya dan a uh, pendidikan uh, apa keibubapaan pun ya. dah ada ya. Ah uh, okey. Uh, oh, jadi okay. kerana ya anak-anak uh, ni bila bila kita bentuk dia dengan cara yang betul, insyaallah ya satu hari hmm. dia mereka akan menjadi a uh, apa? pemimpin ya hmm. yang memimpin dalam berbagai bagai uh, apa uh, se -sektor kehidupan itu ha, ha. lah, ya uh, dan mereka inilah merupakan uh, mencerminkan ya uh, pemimpin kita akan datang betul Insya cikgu Allah. apa masa depan mereka ni cikgu kalau mereka betul-betul bersungguh-sungguh dalam ya. subjek ni cikgu dia boleh kejar apa ni ah mereka okey hmm. dalam bidang ni ya ah mereka boleh jadi ah uh, guru apa pengasuh okay. pendidik hmm. ah boleh menjadi konsultan oh. ya ataupun mereka cipta peralatan produk-produk wow. uh, ha, ah apa kanak-kanak ah kanak mereka boleh oh. Oh. Ah, ya, menjadi pencerah oh ya jadi pencerah jadi guru ya jadi guru ah, okey ah dan ah menulis buku ah, ah jadi banyak banyak kerja menulis buku tentang lah kan kanak -kanak. tentang kanak-kanak ya sebenarnya banyak lagilah ataupun lagi. dari segi makanan menghasilkan makanan, makanan yang berasas kan untuk kanak-kanak kan pakaian juga cikgu pakaian, ya pakaian apa peralatan-peralatan ya. banyak ya alright okay. cikgu Baik. mungkin uh, cikgu uh, bila kita sebut tentang perkara ni cikgu hmm. uh, sebelum kita nak berakhir mungkin ada sedikit saranan kepada orang-orang di luar sana untuk Ambil subjek ni cikgu. Subjek ni cukup bagus lah, cikgu di sekolah. Ya, betul. Hmm. Saya sangat menggalakkan uh, kepada terutamanya perempuan sebenarnya pelajar lelaki pun boleh. Oh, boleh juga. Uh, boleh. <laughs> Kalau di universiti ya uh, peringkat diploma, peringkat uh, ijazah ada je pelajar lelaki yang mengambil uh, ha. uh, subjek ini ya. Uh. Oh. Okey. Uh, baik. Um uh, kita teruskan sini. Ha. Baik ya, uh. okey. Uh, sedia semua? Okey cikgu. Kita tengok. Uh, kita pun dah berada di akhir siaran ha. ni cikgu. Jadi maknanya uh, kita nak dengar kata-kata akhir daripada murid-murid kita. Hmm. Uh, macam mana kelas kita pada hari ini? Uh, lepas ini nak dapat A tak? Cuba Masha. Masha boleh cakap sikit tak? Mewakili kawan-kawan kita yang lain. Uh, lepas ini nak belajar sungguh-sungguh ke? <laughs> uh, lepas ni belajar bersungguh-sungguh dan dapat keputusan cemerlang dari SPM. Oh, okay. right. Okey, cikgu. Aa, terima kasih banyak aa, kepada cikgu sikit cikgu mungkin ada yes. pesanan akhir daripada cikgu untuk semua murid-murid kita hari ini. Aa, saya berharap kepada pelajar-pelajar saya ya mm -hmm. aa, aa, kena bersedia aa, untuk apa berhadapan dengan apa SPM mm -hmm. dan juga PBD dan pentaksiran ini. Selesaikan tugas anda, tanggungjawab mm -hmm. anda ya aa, untuk menjadi InsyaAllah pelajar yang cemerlang ya SPM 2021. Amin. Okey okay. Cikgu, terima kasih banyak Cikgu dan terima kasih kepada murid-murid daripada SMK Jalan Tasik Ipoh Perak. Come. Alright, cuba berikan lambaian kasih sayang anda ha, kepada kita semua. Alright, terima kasih semua dan terima kasih kepada Cikgu Syahidawati Abdul Hamid atas yeah. pembelajaran kita pada hari ini. Tersenyum jangan nak patung tu kan. Okey Cikgu, kita dah berada di akhir siaran. Haris kita jumpa lagi. Bye. -bye. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Road to Success SPM 2021. Dede TV KPM. anak saya dan juga kawan-kawannya yang bersama dalam kelas ini agar dapat menumpukan pelajaran dengan baik mengikutinya uh, dengan bersungguh-sungguh uh, kerana uh, kelas ini juga ia mempunyai masa depan yang sangat baik uh, apabila beliau tamat sekolah nanti dan meneruskan pelajaran ke pusat yang tinggi dalam bidang ini juga uh, setelah mereka berjaya nanti uh, sekurang-kurangnya untuk diri mereka mereka uh, dapat Menjadi salah seorang uh, individu yang mendidik anak-anaknya kelab Dan juga boleh terlibat dengan mana pekerjaan, agensi uh, kerajaan atau sosial uh, Boleh membina agensi yang baik, mendidik uh, generasi yang baik uh, Dengan apa yang mereka telah pelajari uh, Sekali lagi saya mengucapkan uh, syabas kepada anak saya dan kawan-kawannya uh, Janganlah kalian merasa uh, rendah uh, diri dengan kelas ini Teruskan kerana ia satu uh, peluang yang sangat bagus untuk masa hadapan nanti